Okay, kita baru sampai ke Taman Negara, kawasan ini. Dia pejabat Taman Negara Pahang Sungai Relau. Okay, kita pergi naik kanopi sekejap. Oh, tu dia kanopi dia. Kanopi walkway yang baru dibina ni. Jadi ini kawasan nama dia Sungai Relau. Tree top canopy walkway. Oh, ni bagus ni untuk pelajar-pelajar semua. Ada signage tu, ada toilet dia tu. Wah, kena cuba toilet dia ni. Toilet dia cantik. Sana tempat tiket kaunter. Khabar? Baik. Boleh cerita sikit pasal canopy walkway ni? Canopy walkway ni kita buka pada bulan 4 2023. Jadi rasa cuma lah setakat ni lah. Bulan 10 ni baru ada pembayaran. Terima kasih. Jarak dia boleh dikurangkan dalam 700 meter. Oh, jauh tu. Siapa yang tinggi, benda paling menarik dalam ni? Kalau bernasib baik boleh tengok merak hijau lah. Sebab kita ada baru pelepasan lah daripada sungai. Kalau betul dah lah boleh tengok kat bawah tu. Kalau bernasib baik lah. Okay. Kita tutup pada pukul 4. Okay, kita akan masuk sekejap. Ini dia punya syarat-syarat. Jadi jangan buat lesen. Jangan mancing tanpa lesen, jangan ganggu, jangan motong, macam-macam lah. Ni platform kedua. Jadi dia menerangkan ada 57 spesies amfibia, 150 spesies mamalia, 53 ikan air tawar dan lebih daripada 67 spesies reptila, 479 spesies burung dan lebih daripada 3000 spesies tumbuhan. Okey. Nice. Oh, ini platform dia. Kita kena naik tangga. Dan kemudian dia pergi sana, dia naik sehingga jumpa tree top.
So kita almost to the tree top. Situ tree top. So kita sekarang ni lebih kurang 30 meter daripada ground. So we are at the canopy right now. Look. So, ini treetop.